abang, ada orang cakap kalau kita arnab ni kita boleh tahu daripada tempat kaki dia. Boleh ke macam tu? Boleh. Kita tengok daripada kecil pun kita boleh tengok, lepas pada lahir tu kita boleh tengok tapak kaki dia daripada belakang macam mana. Biasa kita kat sini kita ada tiga kan. Okay. Ada yang jenis bulat. Bulat macam ni. Lepas tu straight, dengan badan dia straight. Bulat versus straight. Tapak kaki dia besar, bulat versus straight. Dia tak jadi dia tak jadi panjang. Kan dia tak jadi kangkang. Yang ni paling bagus. Sebab apa? Sebab kalau dia besar nanti body dia akan jadi bulat. Body dia akan jadi bulat dan belakang dia ni pun dia akan jadi bulat. Dia akan jadi bulat. Sebab kaki dia macam tu. Kalau kaki dia kangkang, dia akan jadi bentuk V sini. Dia tak jadi bulat lah. Macam ni dia akan jadi bulat. Bila dia bulat sini, dia akan bulat semua lah. Daripada sini ke sini. Kalau kaki dia kangkang tu, body dia akan jadi V. Dia akan jadi masuk dalam sini. Contoh dia macam ni. Macam ni dia bulat tapi dia kangkang. Oh, dia kaki dia macam bentuk V macam tu. Bentuk V. Bila kita posing dia, kita nampak dia cantik. Tapi kalau kita tengok daripada atas, body dia akan jadi tak panjang. Dia jadi kurus. Tak? Kat sini dia akan dia jadi macam V, macam kan? Lepas tu badan dia akan jadi kurus macam ni. Dia akan jadi macam ni. Tak? Walaupun kita tengok cantik, tapi apabila kita judge show, kat sinilah kita akan rugi bentuk badan dia. Lepas tu setengah judge apabila satu lagi yang jenis panjang, ini panjang macam ni. Dia tak jadi bulat kaki dia, dia tak jadi ni. Dia straight panjang. Straight panjang ni body dia panjang. Posing macam mana pun dia takkan naik lah. Dia akan duduk macam ni. Dia akan jadi panjang macam ni. Kau tengok daripada atas. Posing daripada atas, dia akan nampak panjang macam ni. Okay, itu je.